tengok tempat lahir Kak Long tu kat Ceruk sana tu. Itulah tapak rumah. Tinggal tapak je. Tinggal tangga. Sinilah saya dilahirkan, dibesarkan. Dah tinggal rumpuhan dah, rumah papan. Belakang rumah ni penuh dengan dusun buah-buahan. Kat bawah ni kolam ikan, arwah Tok Usuk korek. Panjang juga ni. Ni lah jalan. Orang tak lain tak tahu ni. Ni jalan. Straight ke rumah tu. Dia atas. Dulu ada jambatan. Ada jambatan. Ada 2 jambatan kecil. Jambatan kayu lah. Jadi sini dia jalan utama orang kampung jugalah kalau nak pergi bandar. Naik basikal je. Kalau nak orang getah pagi-pagi nampak orang tolak basikal. So pipit. Tempat Kak Long lahir kat sini lah. Ini ruang tamu Kak Long. Terlampau banyak memori kat sini. Ingat ruang tamu.